kosong, langsung tiada sebarang dokumen. Itu kesalahan yang dikesan Jabatan Immigration Malaysia JIM ketika melakukan dua serbuan menerusi Opsapu di asrama pekerja dekat Pontian dan Johor Bahru awal pagi tadi. Dalam operasi lebih 5 jam itu, hampir 1,000 warga asing diperiksa sebelum 214 orang daripadanya ditahan kerana melakukan kesalahan di bawah Akta Immigration. Laporannya dalam segmen Turun Padang. Timbalan Ketua Pengarah Operasi Immigration, Jafri Embok Taha berkata, pemeriksaan membabitkan 130 kontena yang dijadikan asrama pekerja. Individu yang ditahan berumur antara 19 hingga 61 tahun, terdiri membabitkan warga Bangladesh, Indonesia, Myanmar, India, China dan Pakistan. Kesemua pendatang asing tanpa izin parti itu ditahan selepas gagal mengemukakan sebarang dokumen yang sah untuk berada di negara ini. Jadi dalam masa 2 minggu yang lepas, ekoran daripada aduan orang awam juga lah, tentang keberadaan parti di kawasan ini. Kesalahannya sama juga yang tadi, di bawah Seksyen 61C, tak ada dokumen langsung, kosong. Dan juga Seksyen 15-1C, overstay, tinggal lebih masa. Turut ditahan dua lelaki tempatan berusia 62 dan 35 tahun yang disyaki sebagai penjaga parti di asrama berkenaan. Kedua-duanya disiasat mengikut Seksyen Immigration 1959 Palang 63 kerana melindungi warga asing. Operasi juga menahan seorang lelaki Bangladesh berusia 30-an yang didapati menggunakan Kad Suruhanjaya Tinggi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu Bagi Pelarian UNHCR palsu.